Lembaga Getah Malaysia LGM sedia melatih 10,000 pekerja tempatan di Akademi Hevia Malaysia Langkawi bagi memenuhi keperluan tenaga kerja dalam industri sarung tangan getah negara. Akademi lengkap dengan pusat latihan dan penginapan mampu memenuhi keperluan itu dalam tempoh beberapa bulan akan datang. Pengerusi LGM, Dato' Ahmad Nazlan Idris berkata, latihan teori dan praktikal mengambil masa 2 bulan. Pelatih mendapat allowan dan jaminan pekerjaan di kilang sarung tangan. Industri itu kini memerlukan 25,000 pekerja tambahan susulan permintaan tinggi di seluruh dunia. Dari segi peluang pekerjaan, bersama dengan kita pengerusi Persatuan Pengeluar Sarung Tangan Getah Malaysia, Dr. Supra, membuka peluang kepada khususnya penduduk Pulau Tubuh, Pulau Langkawi dan seluruh Malaysia untuk bersama-sama dengan sektor pengeluaran kilang getah, produk getah ini, pengeluaran sarung tangan, untuk kita beri latihan kepada mereka. Masuk saja latih, kita beri RM1,200. Kemudian bila dia bekerja, pendapatannya dapat ditingkatkan kepada RM1,600. Dato' Ahmad Nazlan ditemui media selepas program Sembang Getah di Warung bersama pekebun kecil getah di Pulau Tuba, Langkawi. LGM turut mendapat kerjasama Persatuan Pengeluar Sarung Tangan Getah Malaysia dan Majlis Getah Malaysia bagi menyokong keperluan 34.7% tenaga kerja baharu industri sarung tangan getah tempatan. Produk sarung tangan getah menyumbang hampir 90% kepada pendapatan ekspor barangan getah negara, dengan sarung tangan Malaysia menguasai lebih 60% pasaran dunia.